Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Bertemu kembali dalam rancangan E-Tuition. Tajuk saya pada hari ini ialah Dasar Pemerintahan Jepun di Tanah Melayu. Jepun telah memperkenalkan pelbagai dasar untuk mencapai matlamat imperialisme mereka di Tanah Melayu. Setiap dasar yang diperkenalkan mempunyai muslihat tertentu. Dasar-dasar yang diperkenalkan pula sering berubah-ubah mengikut kepentingan Jepun. Sebaliknya, kepentingan penduduk tempatan tidak diberi perhatian. Rakyat tidak pernah dibenarkan bersuara. Marilah kita lihat pentadbiran Jepun di Tanah Melayu. Pemerintahan Jepun bercorak tentera di Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Tanah Melayu dikenali sebagai Malai Baru, Melayu Baru. Singapura dikenali sebagai Shonan, Cahaya Selatan. Pentadbiran Singapura telah diasingkan daripada Tanah Melayu. Selain dari itu, pentadbiran Jepun di Tanah Melayu terbahagi dua, iaitu pentadbiran pusat dan pentadbiran wilayah. Pentadbiran pusat. Jepun telah menggabungkan Tanah Melayu dengan Sumatera di bawah pentadbiran pusat. Diketuai oleh Pengarah Agung yang berpusat di Singapura, dibantu oleh Mahkamah, Biro Pentadbiran dan Majlis Pusat, Sarawak, Sabah dan Brunei digabungkan di bawah pentadbiran Borneo Utara. Ia diketuai oleh Gubernur Jeneral di Kuching. Pentadbiran wilayah adalah di bawah pentadbiran pusat yang terdiri daripada negeri-negeri. Setiap wilayah diketuai oleh Gubernur wilayah. Negeri Kedah, Perlis, Kelantan dan Terengganu diberikan kepada Thailand sebagai menghargai kerjasama. Sarawak telah dibahagikan kepada tiga wilayah, Kuching, Sibu dan Miri. Sabah pula dibahagikan kepada dua wilayah, Jesselton dan Sandakan. Setiap wilayah pula telah diketuai oleh seorang gubernur wilayah. Dan di peringkat daerah, pentadbiran sama dengan pentadbiran British. Mempunyai residen, pegawai daerah, di mana ada 15 buah daerah dan ketua tempatan. Marilah kita lihat dasar pentadbiran Jepun di Tanah Melayu pula. Jepun telah memperkenalkan pelbagai dasar. Dasar Jepun sering berubah mengikut kepentingan mereka. Kebajikan penduduk tidak dijaga dan penduduk tiada hak bersuara. Setiap dasar Jepun mempunyai muslihat tertentu. Apabila Jepun sedar akan kalah dalam Perang Dunia Kedua, barulah Jepun membuat dasar yang memberi kebaikan kepada penduduk. Tujuannya adalah untuk mendapatkan sokongan penduduk tempatan supaya tidak kembali menyokong British. Dasar pemerintahan Jepun boleh dilihat dalam aspek politik, ekonomi dan sosial. Mari kita lihat aspek politik. Dari segi kedudukan raja-raja Melayu, sultan atau raja tidak lagi menjadi pemerintah negeri. Sultan hanya menjadi ketua agama Islam dan adat istiadat Melayu sahaja. Sultan hanya diberi allowance dan dibenarkan memiliki harta. Dari segi kedudukan Tanah Melayu telah dijadikan tanah jajahan Jepun dan bukannya naungan seperti sebelumnya. Majlis Agama Islam pula ditubuhkan hanya apabila Jepun hampir kalah. Majlis Mesyuarat Kerja pula tidak membuat undang-undang. Sebaliknya, hanya berperanan sebagai badan penasihat sahaja. Dari segi ekonomi pula,
ekonomi tanah Melayu telah dieksploitasi bagi tujuan kegiatan perindustrian dan membiayai peperangan. Pada masa ini, mata wang Jepun telah diperkenalkan. Ekonomi sara diri untuk pengeluaran makanan harian juga telah digalakkan. Catuan makanan telah dilaksanakan untuk mengatasi kekurangan bahan keperluan harian. Layanan istimewa telah diberikan kepada Kaisha atau Syarikat Jepun. Pada masa ini, pengeluaran mata wang pokok pisang adalah tanpa kawalan. Dan Jepun telah mengabaikan perusahaan biji timah dan getah. Dari segi sosial, sekolah Inggeris dan sekolah Cina ditutup bagi menghapuskan pengaruh Barat dan Cina. Kesetiaan penduduk tanah Melayu ditumpukan kepada Maharaja Jepun. Dan pada masa ini juga, lagu kebangsaan Jepun iaitu Kimigayo dinyanyikan pada setiap pagi di sekolah. Bahasa Jepun atau Nipponggo menjadi bahasa pengantar di sekolah. Satu ruangan khas belajar bahasa Jepun telah dimuatkan dalam akhbar Fajar Asia. Rakyat pula diwajibkan belajar bahasa Jepun. Cuti sempena hari-hari perayaan negara Jepun telah diperkenalkan. Orang Melayu dilayan lebih baik untuk mendapatkan sokongan pemerintahan mereka. Orang Cina pula dilayan kasar kerana menyokong kerajaan Cina dalam perang Cina-Jepun. Orang India pula dilayan baik kerana Jepun inginkan kerjasama mereka bagi mengusir British di India. Contoh dasar penjemputan. Persatuan perdagangan perlu menggunakan bahasa Jepun iaitu Shonan Shokai. Kedua, murid sekolah dan kakitangan kerajaan dipaksa menyanyikan lagu kebangsaan Jepun, Kimigayo. Ketiga, budaya Jepun diiklankan dalam akhbar. Keempat, stesen kereta api Tanjung Pagar diberi nama baru iaitu Stesen Kereta Api Shonan. Kelima, bahasa Jepun diajar melalui kelas bahasa dan ruangan akhbar seperti Fajar Asia. Keenam, nama-nama negeri, tempat, kedai ditukar ke bahasa Jepun. Ketujuh, adat resam, bahasa dan kesenian Jepun dikembangkan melalui filem, muzik, kelas bahasa Jepun. Sekian untuk kali ini. Bertemu lagi dalam rancangan yang akan datang.